Assalamualaikum semua. Saya ingin memberitahu tentang iPhone iNew smartphone. And dia punya ada support 3G and 800 megapixel and 512 MB RAM dia punya tu, and 4GB ROM. Bateri capacity 1400 mAh and 125.5 mm. Di sini dia iNew model UI U1 Android 3G smartphone. Kita lihat di dalamnya. Ini dia punya phone. Ada lambang iNew di sini. Lampu flash kamera, lampu flash, and tempat charge, and untuk earphone. Belakang di sini speaker. Di sini button tambah tolak, button power off. Ni kamera hadapan, and lampu untuk pemberitahuan. Kita lihat dalamnya. Di sini ada pemberitahuan pasal iNew phone, and charger. Casing. Casing iNew. Ni ada wire charge iNew phone. Ada lambang iNew di sini. Kalau anda lihat, ada lambang iNew di sini. Di sini ada fast charger. Safety. Lambang Samsung. Kita lihat handphone dia. Sini. Lihat. Saya sudah upgrade dia punya iNew. Kita lihat setting. Lihat about phone 4 Android version 4.4.2. Kita lihat dalam. Ini iPhone iNew phone ori ya. Kalau anda tidak percaya tu, lihat ya. Ini tanda-tandanya. And bateri dengan 1400 mAh, and storage dia memberi kita 2.5GB total space, and SD card 14.83GB total space. And dalam saya dah upgrade. So dia punya ni. Kalau lihat. Ini dia punya ni. Wi-Fi ni. Terima kasih kerana menonton. Itu sahaja dari saya. Terima kasih. Bye.